Semakin hari kita kehilangan semakin ramai tok-tok guru dan alim ulama yang pergi meninggalkan kita semua. Kehilangan mereka amat dirasai oleh semua orang. Permegian yang dicemburui dan dirindui oleh seluruh umat manusia, merekalah pewaris Nabi. Selain Kelantan yang mempunyai ramai alim ulama dan tok-tok guru, Kedah juga mempunyai sebilangan ulama yang masih berbakti menurunkan ilmu mereka meskipun usia melewati 80 tahun ke atas. Antara mereka yang masih gigih mencurah bakti dan ilmu hingga kini ialah Tok Guru Haji Abdul Wahab Hassan, Tok Guru Haji Yusuf Husin, Tok Guru Haji Ahmad Zahari Yusuf, Tok Guru Haji Wan Izzuddin Wan Ibrahim, Tok Guru Haji Sanusi Saleh Al-Khalidi, Tok Guru Haji Zakaria Ismail, Tok Guru Haji Abdullah Lebai Samar, Tok Wali Pak Sumit. Sesungguhnya insan-insan inilah yang tidak jemu-jemu hingga kini menabur bakti dan ilmu buat umat manusia yang dahagakan ilmu agama. Ziarahilah mereka selagi Allah Ta'ala masih memberikan kesempatan buat kita. Mohonlah nasihat serta doa daripada mereka. Semoga Allah pelihara permata-permata dari negeri Kedah ini. Semoga mereka semua dipanjangkan umur.